3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 11. 12. 13. 14. Nice, Dennis. You got this, Dennis. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Nice, Dennis. 7. 8. 9. 10. 11. You got this, Dennis. 12. 13. 14. 1. 2.
7. 8. 9. Nice tennis. 10. 11. 12. 13. 14. Nice, Dennis. You got this, Dennis. Come on. 1. 2. 3. 4. 5. Seven. Eight. Nine. Yeah. Ten. 11. 12. 13. 14. 15. Boom. Nice.